Ipin! Ha! Betul-betul-betul. Ini kisah kamu berdua. Ish! Kau dah lupa ke? Ha! Ini kisah kami semua. Hai! Episod 4. Basikal baru. Bahagian 2. Opa, tadi seronok kita orang main. Tapi opa, kawan-kawan semua ada basikal. Kita orang je tak ada. Betul-betul-betul? Ha, nak mengecek opah suruh belikanlah tu. Betul-betul-betul? Ayam goreng tak ada ke kak? Ish, kau ni makan ayam je tahu. Tolonglah cakap sikit. Ha? Kan aku dah cakap betul-betul-betul tadi. Ayam tak ada. Mahal. Tak boleh makan selalu. Makan aja telur goreng tu. Telur ayam tak mahal ke kak? Ipin, makan aja apa yang ada. Rezeki tu. Baiklah, opa. Opa, boleh tak belikan basikal? Tak boleh. Sekarang opa tak ada duit. Faham? Ah, dah, makan dulu. Nanti opa fikirkan. Assalamualaikum. Atuk. Oh, Atuk. Waalaikumsalam. Ha, dah sampai pun. Mai. Buruknya. Baguslah ni. Berkat. Siapa punya basikal ni, Tok? Atuk punya lah. Ha? Kuat lagi ke, Tok? Kuat ni. Tak apalah, Tok. Bagi cucu Atuk je lah. Ha? Korang berdua lah cucu Atuk. Mari. Ikut Atuk. Kedekut. Kesian dia. Tak apa, Fizi. Lu boleh pinjam saya punya. Cepat. Baiklah. Tak apalah, Mimi. Malulah. Malu? Kenapa? Lu tak
suka saya punya basikal lah. Tak apa. Kau beli je dari aku. RM2. Eh, murahnya. Ya, betul. Betul. Loceng je. Basikal dijual basingan. Eh, hey, Mail. Hah? Ada jual loceng tak ada cakap, ha? 2-3 loceng bunyi. Saya mau beli 2 loceng. Kring, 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 kring. Tak pernah dengar pun. Ha? TDR tu apa? Ha, tok dalam ranggi lah. Tok dalam bagi kita orang. Wah. Ha? Eh, mana boleh tok dalam bagi korang? Boleh. Dah bagi dah. Alah, aku nak boleh juga. Lah. Tapi ada 1 loceng saja. Nanti saya punya ada 2 loceng. Kring. Harapan kami di Dasar Pak Elok. Anda datang beramai-ramai untuk menonton film. Waalaikumsalam. Atuk! Kami pun nak basikal macam Upin Ipin juga. Saya pun nak. Sudah.